从明年三党个别提成两个以上大臣人选，公正党和行动党都推荐旺阿茲莎一人，而伊斯兰党则推荐三个人选，包括两人来自公正党，一人来自一党。可是至今没有人能证实呢一党提出的人选到底是谁。外界一直都在揣测一党不接受女性担任大臣，党主席哈迪阿旺说，当一名领袖必须有能力，而不是因为性别。Kemudian pelantikan perempuan sebagai menteri besar, adakah sebab ini dia nak latih pemimpin ini, banyak syarat-syarat dia. Antaranya pemimpin itu sendiri mesti ada kebolehan. Kalau daripada awal lagi dia tidak ada kebolehan untuk jawab soalan di parlimen, untuk soal di parlimen, soal dalam dewan negeri, nak berdialog dengan lawan dalam dewan negeri pun tak boleh, macam mana jadi pemimpin? Ini tak boleh. Jadi syarat-syarat ni dah lepas. Bila tak lepas syarat ni, maka tak boleh jadi pemimpin. Bukan dengan sebab perempuan, dengan sebab lelaki. Jadi yang sebenarnya sebab kita tolak calon di Selangor tu kerana tak layak daripada awal-awal lagi, bukan dengan sebab dia perempuan. Istana tulis surat kepada saya, semua parti naklah menghantar lebih daripada dua nama. Kita kena hantar lebih daripada dua lah. Jadi PAH reti. Orang lain pulang pada dia nak atas dua pun.哈迪阿旺是出席登嘉楼的伊斯兰党党员与领袖对话会中向党员做出解释，针对最近爆出第十三届大选一党的鼠疫首相人选是巫统元老东姑拉沙里而不是安华，哈迪也做出解释。Yang mula-mula jumpa tu Ghazali PKR, bukan kita PKR jumpa dulu, ajak tu Ghazali masuk PKR. Lepas tu DAP jumpa tu Ghazali, ajak tu Ghazali masukDAP. Ghazali tak selio belaka nak masuk. Dua-dua parti ini. Lepas tu, rakan-rakan kita mai berjumpa, suruh PAH pujuk. Suruh PAH pujuk. Suruh PAH pujuk. Supaya dia ni masuk Pakatan Rakyat. Suruh PAH pujuk. Supaya tu Ghazali masuk PAH. Kita pun pujuk lah dia masuk PAH. Dia tak nak masuk PAH juga. Dia nak duduk dari sana. Itulah ceritanya.